mudahnya untuk gunakan yang ni tanpa perlu gunakan perisian lain untuk buat overlay lah apa. Hello, apa khabar semua, terutamanya kepada guru-guru dan warga pendidik di luar sana. Semoga masih lagi tenang dalam proses pengajaran dan pemudahcaraan anda di mana jua anda berada. So dalam video ini saya nak tekankan sedikit tentang cara untuk menghasilkan video pengajaran dengan lebih mudah menggunakan Canva. Seperti mana yang kita tahu, Canva sedia ada mempunyai fungsi untuk penghasilan video seperti yang ditunjukkan di sini, kan? Ada video untuk YouTube video dan sebagainya, tapi yang ni dalam bentuk video secara terus. Untuk video ini saya nak tunjukkan cara kita boleh gunakan presentation ataupun slide kita yang boleh disertakan dengan webcam kita ataupun kalau gunakan phone ataupun telefon mudah halih untuk merakam, dan kita boleh gunakan video yang telah dirakam itu dimasukkan ke dalam presentation kita. Yang ini berbeza sedikit dengan talking presentation. Talking presentation boleh rujuk pada video saya yang ada di sini, yang ada di atas tu. Cuma talking presentation ini position ataupun kedudukan kamera itu tidak boleh diubah. Dia akan berada di sebelah bawah, kiri bawah, kan. Untuk yang saya nak tunjukkan sini, kita boleh membuat penyuntingan yang lebih mantap menggunakan fungsi terkini yang ada di dalam Canva. So kita pergi ke presentation. Kita bayangkan kalau kita dah ada slide tu. Untuk memudahkan penerangan, saya akan tutup sekejap kamera saya di sini yang di sebelah bucu ni untuk memudahkan penerangan supaya anda nampak lebih jelas. Baiklah, apabila kita mulakan presentation di Canva, kita buat terlebih dahulu slide kita. Kalau kita dah ada slide tu, boleh buka saja slide yang sedia ada. Kalau tak, boleh pilih saja template-template yang ada di sini, kemudian kita gunakan yang untuk membuat video pengajaran kita. So misal katalah saya pilih template ini, kan, and then saya letak dulu bahan-bahan yang saya nak. Misal kata kalau saya letak yang ni, kemudian yang ni, dan seterusnya. Okay, so bila dah lengkapkan bahan yang kita ada tu, kita kena rancang sedikit di mana kita nak letak rakaman video kita yang kita buat melalui webcam ataupun untuk penerangan setiap slide yang ada di sini. Okey, contoh yang ni, saya dah ada topik saya semua. So saya nak letak video saya di sini. Biasanya kita akan upload video yang kita rakam, tapi kalau nak mudah, pergi sahaja ke bahagian upload ini. Kita akan nampak record yourself. Okey, record yourself. Yang ni yang memudahkan kita untuk terus sahaja merakam tanpa perlu gunakan perisian lain. Tekan record yourself dan dia akan tanya sama ada kita nak gunakan kamera dan screen ataupun screen. Kalau nak rakam sekali dengan screen, contoh kita nak tunjuk benda lain, misal kata slide kita dah ada di Canva tapi kita nak tunjuk benda lain, umpamanya demonstrasi bahan ke apa ke yang ada di screen lain, kita boleh tekan kamera screen. Kalau nak rakam screen sahaja pun boleh, tapi untuk ini saya nak gunakan kamera sahaja. So, saya tekan kamera. Alright, kemudian saya tentukan position saya ni. Kalau di talking presentation kita tak dapat ubah, tapi yang ni kita boleh ubah. Boleh nak ubah ke segi empat, nak bulat pun boleh, nak flip pun boleh, nak terbalikkan kamera kita pun boleh, nak gunakan filter yang ada di sini pun boleh. Terpulang kepada kreativiti anda. Untuk efek setakat ni hanya screen smoothing yang ada. Saya rasa Canva akan tambah lagi pada masa hadapan. So, bila dah siap semua, bila kita dah puas hati, then kita boleh tekan record ataupun rakam. Jangan risau sangat tentang position dia dulu, sebab nanti bila kita dah selesai rakam, kita masih lagi boleh menyenting video ini. Yang ni yang menariknya tentang Canva. Tekan record, kemudian saya pun mulalah penerangan pada slide ini. So, welcome to Metaverse. This is my presentation on Metaverse. And today in this video, we will learn about 1, 2, 3, 4, 5. Contoh lah, kan? Dan so nampak tak video kita dah ada, kita save dan juga exit. Kalau rasa nak rakam semula, tekan saja rakam semula. Contoh, kan, saya dah ada di sini. Nampak tak? Kalau kita buat talking presentation, dia akan kekal di bawah tu. Yang ni kita boleh buat penyuntingan ataupun kita boleh buat perubahan yang kita nak berdasarkan apa yang kita ada. Contoh kalau saya ada elemen di sini, kalau di Canva ni kita ada elemen, contohnya ni frame kan, kita pergi ke bahagian frames kan, dia ada macam-macam frame di sini. Misal kata saya nak gunakan frame bentuk yang ni terlebih dahulu, kemudian saya pergi ke upload ni. Kalau video ni kita saya drag sahaja masuk, so saya boleh delete lah yang ni kan. So frame tu dah ada, saya boleh kecilkan, saya nak besarkan, terpulang kepada kreativiti anda. Okay, nampak tak? So bila kita pergi ke slide kedua ni, contohlah saya nak delete saja yang ni kan, saya letak dulu frame tu. Kalau tak saya boleh rakam tu, record yourself. Sekali lagi, just tekan record yourself, buat sahaja apa position yang kita nak tu. Alright, nak flip ke tak nak flip ke, terpulang. Okay, what is Metaverse, right, and all that. So kita record, jangan lupa tekan record. So what is Metaverse? Dalam video ini kita akan tahu lebih lanjut apa yang sebenarnya yang dimaksudkan dengan Metaverse ini. Dan dalam video ini, contohlah penerangan saya seterusnya. Nampak macam plain, tak masuk kan kalau kita gunakan recording yang selainnya. Contoh kalau kita gunakan Prezi video ke, kalau kita gunakan talking presentation dalam Canva ke, dia static kan, kita tak dapat ubah-ubah yang ni. Yang ni bila kita gunakan cara ini yang saya tunjukkan ni, kita boleh pergi ke elemen, pilih elemen seperti yang ni umpamanya, frame yang ni kan. Kalau dah halus siap ni, kita hanya tekan and drag ke dalam frame tersebut. Kita boleh delete ni. Nampak tak? Mudahnya untuk gunakan yang ni tanpa perlu gunakan perisian lain untuk buat overlay lah apa. Kalau nak tambah lagi elemen lain umpamanya, nak letak contoh yang ni pro lah kan. Kalau yang free pun boleh nak tambah lagi elemen-elemen tertentu, nak mantapkan lagi video kita umpamanya, boleh kan, nak tambah grafik dan sebagainya. Okay, so nampak tak, overlay ni sangat mudah di Canva, kita dah sedia ada tahu. So bila kita play video ini, kita boleh decide cara nak gunakan yang ni. Okay, so terpulang kepada kreativiti anda. Boleh teruskan lagi tambah, ada frame yang sesuai. Contoh saya tambah lagi lah kan untuk demonstrasi ini. Nak lebih menarik macam ni, kita boleh contohlah video yang ni tadi. So saya hanya perlu drag masuk ke dalam frame tersebut. Nampak tak? So video kita akan jadi menarik disebabkan suntingan seperti ini sangat mudah digunakan untuk penghasilan video melalui Canva ini tanpa perlu gunakan perisian lain. Okay, so pastikan semua dah siap, maksudnya penerangan kita untuk slide tu dah selesai. Kemudian kita hanya perlu tekan share dan tekan download, tukar ke MP4 video dan download lah sahaja. So dia akan jadi fail video yang lengkap untuk dimainkan ataupun play ataupun diberikan kepada pelajar kita untuk tonton. Right, sangat mudah dan sangat senang. Kalau mana-mana video yang dah tak digunakan tu, kita boleh delete sahaja daripada sini sebab dia akan kekal juga dalam ni. Tapi kalau tak nak delete, nak simpan pun boleh. Kalau tak nak tunjuk video, nak tunjuk audio sahaja pun boleh. Upload sahaja audio anda ataupun rakaman suara anda. Okay, baiklah, itu sahaja tentang penghasilan video pengajaran lebih mantap melalui Canva. Selamat mencuba. Semoga anda mendapat manfaat daripada perkongsian saya dalam video ini. Terima kasih dan sehingga kita berjumpa lagi. Jangan lupa subscribe dan like video ini juga.